Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <coughs> Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahil qail wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala ma yuhyil 'izama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin 'alim ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli ala muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-kiram Kita membaca kitab Ya Fazillah, Ya Fazka Kita sampai pada muka surat yang ke-79 Kita terus masuk kepada kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Dan para pengusung kebatilan InsyaAllah pada pagi ini kita akan melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam berdakwah kepada orang-orang yang membawa kebatilan yang pertama bersama dengan kaum Yahudi. Orang yang mengkaji kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan menemui bahawa kadang-kadang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyangkal kaum Yahudi. Kadang-kadang Rasulullah menyangkal kaum Nasrani. Kadang-kadang juga kepada munafik dan kadang-kadang juga kepada orang-orang musyrikin. Kalau daripada awal surah Al-Baqarah Allah Taala menurunkan Al-Quran itu dalam awal-awal surah Baqarah kebanyakannya ialah menyangkal kaum Yahudi. Begitu juga dalam surah-surah yang lain kaum Nasrani, kemudian diikuti oleh kaum musyrikin. Kemudian pada penghujung Al-Quran ataupun penurunan ayat Al-Quran kepada kaum munafik. Ini bentuk-bentuk penyangkalan Yang pertama disangkalnya kaum musyrikin ketika berada di Mekah Begitu juga apabila sudah berpindah ke Madinah Rasulullah menyangkal kaum Yahudi dan kaum Nasrani Dan termasuk juga golongan munafik Dalam sunan At-Tirmidhi Abdullah bin Salam Salah seorang pendeta yang alim dan pakar rujuk orang-orang Yahudi Tok guru dia namanya adalah Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam ni kira tok guru orang Yahudi lah. Pakai rujuk ni. Apa-apa masalah orang Yahudi mereka akan rujuk kepada Abdullah bin Salam. Berkata, Tak kala Rasulullah SAW tiba ke Madinah, manusia berkerumun di sekitarnya. Dan aku juga termasuk di dalam kerumunan lautan manusia. Mereka sentiasa sentiasa mengikut Rasulullah sama ada di pasar dan sebagainya. Maka saya mencari-cari dengan jelas akan wajah Rasulullah. Ketika saya melihat wajahnya, saya mengetahui bahawa beliau sama sekali tidak ada tanda-tanda kebohongan. Wajahnya bagaikan rembulan pada malam ke-14. Tuan-tuan, benar itu apa? Benar ialah orang yang sentiasa bercakap benar. Dan benar juga ialah orang yang sentiasa mencari kebenaran. Itu maksud benar. Benar bukan satu bercakap benar, perbuatan benar, benar juga ialah mencari kebenaran. Sebab banyak orang dia hanya bercakap benar tetapi dia tidak mencari kebenaran. Dia diam bila berlaku sesuatu cerita bila berlaku sesuatu berita dia tidak mencari kebenaran itu belum lagi dipanggil sebagai sadiq. Yang dikatakan sadiq ialah orang yang benar dan dia sentiasa nak mencari kebenaran. Masalah kita hari ini ialah suka ambil tahu tapi tak mau cari kebenaran. Dengar ceritanya dia kahwin tiga ya. ah. Ha -ha. Eh kamu tahu mana? Adalah sumber-sumbernya. Kemudian kita pun diam. Kita menyembang pula dengan orang lain. Dia tu kahwin tiga. Padahal kita sendiri pun tidak tahu suhai ataupun tidak dia kahwin tiga. Kita dah bawa cerita dah. Dah lah dengar cerita. Bila dengar cerita, tak nak cari kebenaran pula. Pisebarkan sebarkan pula pada orang. Ayah ni yang jatuh kepada fitnah. Kalau tak nak ambil tahu, selamat. Aku dengar dia kahwin tiga. Lantak je lah. Apa salahnya kahwin tiga? Tiga biarlah dia sebab isteri memang tiga pun isteri tiga lah. apa nak herakan bukan iswan. bukan istu isteri tiga biarlah dan kita pun diam tak cakap banyak sudah sudah selesai masalah masalah kita hari ni bila dengar cerita dia kahwin tiga kita pula pi cakap pada orang lain tanpa kita mengetahui benar ataupun tidak ayah ni yang salah ni kalau nak khabar, kalau nak cerita, kalau nak bawa cerita, pastikan benar. Kalau tak benar, dan kita pula tak nak ambil tahu benar ataupun tidak, diam-diam sudah. Aku dengar dia kahwin tiga, ha, biarlah dia rezeki dia. Sudah, tutup. Tutup buku. Kan selamat. Ini tidak. Ya ke? Kamu tahu mana? Kita pula pergi bawa cerita pada orang. Hari ini bukan orang yang benar. Benar itu tuan-tuan, senang kita ada sebut bin siddiqin minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was Kita duk doa dalam sembahyang, doa dalam tahlil minta jadi termasuk dalam golongan-golongan yang boleh berkawan dengan nabi, boleh berkawan dengan siddiq, syuhada' soleh di hari kiamat. Tapi perangai kita tidak tidak mencakupi sifat perangai orang yang benar. Abdullah bin Salam ini ialah ketua pendeta Yahudi. Pakar rujuk Yahudi. Tetapi itu tidak menghalang dia untuk pergi tengok siapa itu Nabi Muhammad. Sebab dia mencari kebenaran. Dia ada ajaran dia, dia ada ilmu dia, dia hafal kitab Taurat, dia hafal kitab Injil. Tetapi orang dok cerita tentang Muhammad, Muhammad, Muhammad ada Nabi daripada Mekah akan datang ke Madinah Akan datang ke Madinah Akan datang ke Madinah Dah berbulan Abdullah bin Salam duk dengar cerita Akan datang seorang lelaki laki Daripada Mekah ke Madinah Dan dengan sebab dia duk dengar Muhammad tu cakap apa Muhammad ni mendakwa apa Orang kata dia ni Nabi Dia ni mengaku sebagai Nabi bila dengar cerita macam itu apa yang Abdullah bin Salam buat? Abdullah bin Salam pergi cari dan pergi tunggu mana dia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah satu contoh sifat yang benar. Padahal Nabi Muhammad Islam. Abdullah bin Salam masih Yahudi. Apa faedah Abdullah bin Salam pergi? Dia bukan Islam. Kenapa dia pergi tengok Nabi Muhammad? Sebab dia mencari kebenaran. Cubalah tuan-tuan perangai itu ada pada kita Kita hari ini Dengar cerita Ustaz Kazim tu belah sana ya Ya ke? Ha? Memanglah abang dia belah sana Habis semayang subuh dia terus balik Bila orang tanya tak dengar kuliah dia Buat apa belah sana Dia pun balik rumah sambung tidur lepas subuh Itu bukan orang yang benar Orang yang benar tunggu Dengar, kaji, siasat Apa yang dia cakap Apa yang dia ajar Atau lebih rajin lagi Terus pergi tanya dia Ustaz ni benar-benarnya belah mana Itu baru mewarisi sifat sedik Yang banyak sekarang ni Dengar-dengar-dengar cerita Start motor belah Itu bukan sifat sedik Kalau Abdullah bin Salam Masih Yahudi pun Pergi cari Nabi Muhammad Nak tengok apa Nabi Muhammad cakap Kenapa kita orang Islam Kenapa kita sama-sama Muslim Tidak ada sifat baik sangka Tidak ada sifat husnuzan Sesama kita orang Islam Yang ni yang kita kena faham tuan-tuan Kalau kita belum sampai tahap macam itu Macam mana kita nak jadi sedikin Orang yang benar Yang kita duduk minta dalam semayang Selepas semayang Minan nabiyin wa wasyuhadai, wa wa Wahasuna ulaika rafiqa Bila nak dapat sifat tu tidak ada Sifat mencari kebenaran tidak ada Sifat hanya dengar telinga Sumbat dalam telinga Dah Apa pun tidak mau mencari kebenaran Kalau tidak mau cari kebenaran Tidak mengapa Dengan syarat tidak percaya Kita boleh tidak mau mencari kebenaran Dengan syarat jangan menyebar-nyebarkan cerita kita boleh tidak mau mencari mencari kebenaran dengan syarat tidak bawa cerita. Masalah kita hari ini sudahlah tidak mau mencari kebenaran, bawa cerita yang tak betul pula, duk sebarkan cerita fitnah pula. Akhirnya semayang kita tidak ada pahala, ibadat kita tidak ada pahala sebab kita buruk sangka, hasad dengki, menuduh dan sebagainya. Cuba tuan-tuan tengok Abdullah bin Salam, dia bukan Islam malah dia ketua Yahudi tetapi bila dengar Nabi Muhammad nak datang ke Madinah Abdullah bin Salam tiap-tiap hari nak tengok macam mana Rasulullah punya sifat apa yang dia nak tengok dulu yang mula-mula